Assalamualaikum. Assalamualaikum. Khas untuk Mama Asri Ismail. Kami mengucapkan Selamat Hari Raya Aidilfitri. Maaf Zahir dan Batin. Dari Tasik Saifun Mulung, Naras, Pakistan. Masa habis, masa kan luah lah ni, bukit ni. Belah sedap, belah sedap. Siap bawa baju lah. Hani sir, Hani. Hani sir. No. Bor Hani. No. Tunggu minyak ya. Ah, Mus. Dah datang dah. Tanya lah. 150. 150 RM. 150 RM.